Assalamualaikum, nama saya Muhammad Al-Qadir Al-Habib bin Muhammad Arsyad. Tahun 5 Abu Bakar dari Sekolah Kebangsaan Kuala Pelih. Hari ini saya akan menghasilkan masakan menggunakan bahan tanpa api. Menunya ialah sandwich tuna. Jom kita lihat bahan-bahannya. Setengah tin tuna, sebiji bawang yang telah dipotong, sebiji cili yang telah dipotong, daun salad, sebiji limau telah dipotong dua, dua keping roti, garam secukupnya. Masukkan setengah tin tuna ke dalam bawang yang telah dipotong tadi. Masukkan cili ke dalam tuna. Kemudian aduk gaul sampai merata. Kemudian masukkan garam secukupnya. Kemudian masukkan perahkan limau ke dalam tuna. Kemudian ambil sekeping roti, letakkan daun salad, kemudian masukkan tuna. Selepas itu, ambil sekeping roti lagi, letak kat atasnya. Kemudian potong. Siap dan sedia untuk dimakan.